Assalamualaikum Ustaz. Awak nak tanya, apakah perkara yang boleh membatalkan puasa kita? Perantara perkara yang membatalkan puasa ialah pertamanya gila. Gila yang ni dalam keadaan ingatannya ataupun cara berfikirnya tak betul walaupun sekejap pada siang hari puasa itu. Maka misalnya seorang itu diuji dengan penyakit gila-gila. Gila yang ni sekejap gila and then sekejap sedar. Apakah hukum puasa daripada hari itu dikira batal dan dia perlu ganti selepas Ramadan? Dan yang kedua ialah murtad. Orang yang murtad secara otomatik, ya, kalau dia murtad na'udzubillah pada siang hari puasa, dia puasanya pada hari itu tidak dikira dan dikira batal. Wallahualam.